Tadi walaupun saya tak dapat nak uraikan panjang lebar juga kitab kita ni berkaitan dengan bahaya lalai ketika takbiratul ihram. Sama-sama lah kita hayati, jaga, sebab seperti mana disebut dalam dia punya pengarang kitab ni, bahawa apabila lidah seorang itu mengucap Allahu Akbar, maka wajib hati turut bersama. Itulah yang saya kata, ketenangan itu penting, kena jaga. Pertama ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Sambil itu kita kontrol hati, kita cuba hindarkan gangguan-gangguan syaitan, gangguan-gangguan dunia yang akan memerangkap kita. Cuba kita fokus. Bila sebut Allah, bermulalah kita hayati dengan faham Allah adalah merupakan matlamat kita. Latih la mawjud illallah, tidak ada semua melainkan Allah. Maka sampai ulama tasawuf menjadikan dirinya kepada melihat wa fi anfusikum afala tubsirun. Allahu Akbar, tenggelamlah dia punya sifat dia punya meranakkan sifat-sifat yang ada pada kita. Sifat mengilmah tentulah sifat cecela pada kita. Apalagi sifat-sifat yang diganggu dengan kupu dunia dan sebagainya. Maka yang kita pandang ketika itu tuan, sebab itu jadi sunat Rasul, pandang tempat sujud, fokus tempat sujud. Dia punya yang seperti yang Rasulullah sebut, as-salatu mi'raji al-mu'min. Solat bagi orang mukmin itu adalah mi'raj. Mi'raj tu tentu tuan faham, dia gambaran ke alam yang ghaib tadi. Allah pun ghaib kan, tapi kita yakin percaya kan, bahawa atas standard kita lah, kita mesti ada masing-masing standard ilmu. Kita nak bawa tinggi sangat makam yang seperti mana saya cerita semalam tu, cerita Nabi Ayub, kot tak mampu kita dah. Kita bawa standard kita, paling tidak kita rasa kita ni banyak dosa. Antara ghaib kan, dosa nampak lah, tapi kita boleh translate kesilapan kita. Dosa tak nampak, kalau nampak selungguk tu senang, tapi kita tahu kan Allah, Rasulullah yang maha besar, kita kecil, kita akan menempuh alam kubur, alam pada masyarakat. Tentu benda-benda yang ringan ni kita tahu dalam kubur. Sahabat kita pernah kita pun akan jejak ke sana juga. Bodoh benar aku yakin, aku tahu, tapi aku langgar juga. Tengok dia dah pergi, aku pun akan ikut pergi. Orang Melayu kata, tak guna menyesal tak sudah. Maka ini semua melatih standard masing-masing lah, atas ilmu tuan-tuan yang hayati allazina yu'minuna bil ghaib. Alam kubur pun tuan-tuan tak sampai belum kan? Jangan kata nak sampai alam kubur dah. Penghayatan kita, penghayatan yang dikatakan keyakinan kita masih kita rendah lagi, kata ulama. Maka tingkatkan keyakinan, maka rasai bersalah dengan Allah. Ya Allah, aku zalim ya Allah, aku zalim ya Allah, dengan ilmu yang kita tahu tu yang saya kata tadi, tahu tapi buat juga. Nampak kan? Tapi bila kita usaha, datang dua gangguan tadi, itulah namanya penghayatan yang kita pun tengah ayat surah An-Nas tadi pun Allah bagi peringatan, kekuatan pada saya dan tuan-tuan untuk kekuatan. Ucapkanlah tasbih, pujilah Tuhanmu, kata Allah. Maka mintalah ampun kepadanya, pada Allah, dan sesungguhnya Allah amat menerima taubat. Maka itulah sunnatul Rasul, sunnah kata ulama yang kita beramal tu, jangan kita abaikan. Apa dia tuan? Taubat yang kita buat itulah. Lepas solat lagi dah, astagfirullahalazim. Cuma beza di sini dalam kita cerita bab penghayatan takbiratul ihram tadi, ingat jangan hanya mulut sebut istighfar, tapi tak rasa dengan nilai bersalah dengan Allah, dosa banyak dan sebagainya. Kemudian kita dah buat biasalah sunnatul Rasul, zikir, tidak. Dia berfikir subhanallah, alhamdulillah. Ini semua ada kaitan. Cuma saya kejar masa tuan, saya ringkaskan. Poin dia kita buat.
ambil kaitan dengan surah An-Nas tuan yang Allah sebut tadi. Jaga subhanallah, rasa ingat. Kemudian alhamdulillah, puji Allah kan. Allahu akbar. Kemudian doa. Ni doa pun kita kadang-kadang tak sempat, sibuk Ustaz kan. Sama-sama ya, kita jaga kualiti. Dan saya berhenti dulu sampai sini untuk jaga takbiratul ihram. InsyaAllah kita sambungkan datang, kerana dia adalah tilikan Allah. Kalau kita boleh tilik diri kita sendiri tuan-tuan, kita takbiratul ihram pun kadang-kadang kita banyak tak sempurna. Sebab apa? Kita sebut Allahu Akbar, hilang ingatan tentang sebutan Allah yang Maha Besar. Nak berlumba dengan nawatu kita. Itu jadi perbincangan ulama-ulama bagaimana nak masuk kasat ta'araf ta'yim ni, yang kadang-kadang kita berbeza-beza rasa, berbeza-beza faham. Saya pun gitulah. Saya tanya dulu zaman saya belajar dulu, sampai Datuk Ismail kamu tegur. Kata bukan susah, dia kata. Tapi sebelum tu dia mengajar lah. Kita pun dah duduk nanti. Allah, lu nak masuk? Nak masuk dia punya kasat ta'araf ta'yim. Saja aku solat fardu. Dia dah. Kali dia datang, ya Allahu Akbar. Jadi nak faham dia. Yang tadi bukan salah kan. Ulama membenarkan takbiratul ihram ni sampai 7 harakat. Kalau bahasa tajwid 2 harakat ya kan? Allahu Akbar. Tapi dibenarkan sampai 7 harakat. Untuk ni kan, untuk standard kita tak sama kan? Kan? Itu Allah Alam, insyaAllah kita sambungkan datang. Semoga tuan-tuan dan para yang sekalian termasuk saya, jadikanlah solat sebagai penolong hidup kita. Bilalah lagi kita nak harapkan pertolongan Allah dan pastinya harapan kita belum lagi di pada masyarakat, belum lagi di akhirat. Kita nak di dunia Allah bantu kita, campakkan nur hidayah petunjuk untuk kita. Inna solat tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kita ni lemah, tapi jangan patah semangat, jangan putus asa. Wala tahinu wala tahzanu. Ya, semangat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma iftah lana ya Allah futuhal arifin. Allahumma zidna ilma fahum la ya'lamun. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, pertingkatkan keimanan takwa kami ya Allah. Untuk kami menghayati dengan sempurna solat-solat kami ya Allah. Campakkan nur hidayah petunjuk untuk kami dapat khusyuk dalam solat kami, khusyuk dalam seluruh ibadah-ibadah kami ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.